pegawai dan anggota pada malam ni terdiri daripada seramai lebih kurang dalam 50 orang anggota yang akan menjalankan operasi pada malam ini. Operasi pada malam ini diketuai oleh saya sendiri, iaitu TPPK Muhammad Rahmat bin Abdul Manap sebagai ketua operasi Jim Selangor. Kita target pada kawasan, pada malam ini adalah di kawasan Saujana, yang kita target apartmen yang dihuni oleh warga asing yang mungkin di kalangan ini adalah daripada pelbagai warga negara yang disyaki mempunyai pas yang mungkin yang telah tamat tempoh dan juga yang tidak memiliki pas yang sah.